على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسول منين اللهم غنينا بحلال حرام ورزقنا بسم الله يا دائم يا حي يا فرد يا يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقهوا قولي ويا عباد الله اتقوا الله, اتق الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأنعم علينا حكمتك وانصر علينا من هزامتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق ويومه بسم الله ما شاء الله لا يسيف سوى الله

InsyaAllah, Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib hari ini Untuk hari hari Rabu Giliran Surau Lake Vista, Surau Ar-Rahman, Lake Vista ataupun Taman Prima Surau Ar-Rahman, Pucung insyaAllah Mohon share sahabat-sahabat insyaAllah, kita semua-semua share Di Whatsapp dan di Facebook insyaAllah, mohon share Assalamualaikum warahmatullahi Sama-sama kita share Surah Ar-Rahman Korea Surah Ar-Rahman InsyaAllah Okey. Muka surat 223 insya Saya so, set statusnya. Okay. okay. Siapa yang melakukan tipu daya Pasti akan menerima akibatnya InsyaAllah Siapa yang ada grup boleh share insyaAllah Muka surat 223 tajuk Siapa yang melakukan tipu daya pasti akan menerima akibatnya. Saya mohon komen suara kalau boleh. Kalau suara okey, mohon komen. Mukadimah, <coughs> Siapa yang melakukan tipu daya pasti akan menerima akibatnya. Sunatullah yang ke-20 dalam kitab Tuan Guru Dr. Mustafa Omar mengenal Allah melalui sunatullah. Ini sunatullah yang ke-20. Kita baca. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Satu lagi hakikat yang mesti kita fahami di alam ini ialah khususnya ketika kita berhadapan dengan musuh-musuh kebenaran. Ya ini mereka tidak akan henti-hentinya berusaha dalam mencelakakan kita. Apa pun akan mereka lakukan demi mencapai niat jahat mereka, termasuk perbuatan tipu daya. Namun sunatullah yang berlaku di alam ini tidak akan membuat niat jahat mereka itu berhasil. Bahkan akibat dari niat jahat tersebut akan kembali kepada diri mereka sendiri. Kerana sudah menjadi kaedah tetap Allah. Siapa yang melakukan tipu daya Pasti akan menerima akibatnya Saya ulang balik perenggani ya. Satu lagi hakikat yang mesti kita fahami di alam ini Khususnya ketika kita berhadapan dengan musuh-musuh kebenaran ya, Musuh yang melawan Allah Ta'ala Musuh yang melawan kitab Allah Musuh yang tak, tak membenarkan kitab Allah dan membenarkan Rasulullah SAW ya, itulah hadap musuh-musuh yang hebat iaitu mereka tidak akan henti-hentinya berusaha dalam mencelakakan kita, ini bahasa lama ya, dalam mencelakakan memburukkan kita mencari jalan untuk membenam kita mem mencari keburukan kita atau membuat keburukan kepada kita, itu ya mencelakakan kita Apapun yang mereka lakukan demi mencapai niat jahat mereka Termasuk perbuatan tipu daya Niat jahat, tipu pun lagi hebat Ini berlaku Bukan zaman dulu, zaman sekarang pun masih lagi berlaku Dengan niat jahat mereka Walaupun ada bab kebenaran Walaupun ada bab kebenaran daripada kitab Allah SWT Namun sunatullah yang berlaku di alam ini tidak akan membuat niat jahat mereka itu berhasil Allah maha mengetahui Allah maha berkuasa Bahkan akibat dari niat jahat tersebut Akan kembali kepada diri mereka sendiri Kerana sudah menjadi kaedah Kaedah tetap Allah Setiap yang melakukan tipu daya Pasti akan menerima akibatnya Ya, kadang-kadang dia lepas tapi dengan Allah Taala dia takkan lepas. Dalam mukadimah ini kita mengenang kembali kisah yang terjadi pada masa lalu yang membuktikan kebenaran sunatullah ini. Misalnya Nabi Yusuf alaihissalam. Sebagaimana yang telah kita ketahui bahawa Nabi Yusuf adalah korban tipu daya yang dilakukan oleh saudara-saudaranya ni cerita Nabi Yusuf. Ha, jangan kita terkejut kerabat kita pun sama juga Menginaya kita, menipu kita, ya mencari jalan untuk mempertahankan ya bab keburukan mereka, ya, mengencualinya, melarikan daripada bab kebenaran. Bukan kita adik-beradik tapi Nabi Yusuf pun dah berlaku pada diri Nabi Yusuf. Bab kerabat dia yang Menginaya bab korban tipu daya yang dilakukan oleh saudara-saudaranya Nabi Yusuf dimasukkan ke dalam sumur kemudian disampaikan kepada ayah anda kemereka bahawa Nabi Yusuf telah dimakan serigala Nabi Yusuf dibawa keluar oleh adik beradiknya dicampakkan ke dalam sumur sumurnya apa perigi perigi disuruhkan situ dan memberitahu Yusuf telah dimakan serigala Sekali lagi Nabi Yusuf menjadi korban tipu daya yang dilakukan oleh Zulaikha yakni isteri raja. Wanita itu menuduh Nabi Yusuf berusaha untuk melakukan kejahatan terhadap dirinya. Namun segala tipu daya yang dihadapi oleh Nabi Yusuf berakhir dengan kegagalan dan para pelakunya menerima akibat dari apa yang telah mereka lakukan. Kisah ini dapat kita ikuti dengan panjang lebar melalui surat Yusuf, eh? surah Yusuf dalam Al-Quran yang kembali menjelaskan kepada Nabi Muhammad SAW sebagai pengajaran bagi orang-orang yang beriman. Allah berfirman, "A'udzu billahi Zalika zalika mi am, min amba'il ghaibi nuhi ilaika." wama kunta ladaihim izjma'u amrahum wa hum yakyamkurun sanakallahu surah yusuf ayat 102 artinya demikianlah demikian itu yakni adalah di antara berita-berita yang ghaib yang kami wahyukan kepadamu yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam Padahal kamu tidak berada pada sisi mereka. Ketika mereka memutuskan merencananya untuk memasukkan Yusuf ke dalam sumur, yakni perigi dan mereka sedang mengatur tipu daya. Surah Yusuf ayat 102. Pengertian sunatullah ini, selanjutnya dalam pengertian sunatullah ini, akan kita bahaskan beberapa perkara penting antaranya Apakah makna tipu daya? Apakah tipu daya itu akan berhasil? Dan bagaimanakah nasib-nasib orang-orang yang melakukan tipu daya itu? Semoga pembahasan ini dapat kita jelaskan hakikat sebenarnya dari suatu tipu daya yang dilakukan. Dalam Al-Quran kata tipu daya biasanya disebut dengan ma makar, yamkur atau kada yakidu. Artinya, rencana jahat yang dilakukan oleh satu orang atau lebih untuk mencelakakan orang lain yang tidak disukai disebabkan sifat ini dan dengki. Ha, ni. Ya, dalam Al-Quran, tipu daya biasanya disebut dengan makara yam ataupun kada yakidu. Yakidu. Artinya, rencana jahat yang dilakukan oleh satu orang atau lebih untuk mencelakakan orang lain yang tidak disukai disebabkan sifat tipu daya ini ataupun bab dengki. Ini dasyatnya. Ini cerita dalam Al-Quran. Sebagai mana kita ketahui bahawa alam ini, orang-orang kafir senantiasa berusaha untuk memadamkan cahaya kebenaran iaitu cahaya Allah di muka bumi. Akhirnya mereka melancarkan tipu daya demi mencapai kehendak hawa nafsu mereka. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yuridu la liyutafi'u nurallahi bi'afwahihim afwahihim wallahu mutimmu nurih walau karihal kafirun. Sadaqallahul azim. Artinya surah As-Saf As-Saf eh, ayat 8 mereka ingin hendak memadamkan cahaya yakni agama Allah dengan mulut yakni ucapan-ucapan mereka dan Allah tetap menyempurnakan cahayanya meskipun orang-orang kafir benci. Ha ni ya. Hebatnya orang kafir untuk memadamkan cahaya Allah, cahaya kebenaran, cahaya yang di diselenggarakan oleh agama Allah dengan mulut ucapan-ucapan orang-orang kafir. Allah tetap menyempurnakan cahayanya meskipun orang-orang kafir benci. Maka orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang paling tidak mereka sukai. Mereka akan susah dan sengsara jika orang-orang beriman mendapat kebaikan. Dan mereka akan senang jika yang terjadi adalah sebaliknya. Allah berfirman, In tam saskum hasanatun tasukhum wa in tusibkum sayiatun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhita Sadaqallahul Azim Artinya, jika kamu memperolehi kebaikan, niscaya mereka bersedih hati tetapi jika kamu mendapat musibah, mereka bergembira kerananya. Jika kamu bersabar dan bertakwa, nescaya tipu daya mereka sedikit pun tidak mendatangkan kemudaratan kepadamu. Sesungguhnya Allah mengetahui segala apa yang mereka kerjakan. Ha, ni, ya. Ya, kita tak ada lagi lain. Caranya kita mesti beriman dengan Allah Subhanahu Wataala. Kita, kalau kita dapat kebaikan nescaya mereka bersedih hati ya? dia takkan senang duduk takkan senang duduk takkan dia diam pasal apa bila ada buat, kebaikan buat kebenaran dia takkan diam ha, itu hebatnya orang yang tak beriman orang-orang kafir tapi kena jika kita dapat musibah seronok dia ya? orang kafir orang yang tidak beriman dengan Allah Taala suka dia pasal apa dia menganggap satu kelemahan dia cari jalan untuk mengambil alih dan macam-macam jika kita bersabar dan bertakwa takut betul-betul dengan Allah Ta'ala dan sabar niscaya tipu daya mereka sedikit pun tidak mendatangkan kemudaratan Allah bagi kelebihan pada orang yang bersabar sesungguhnya Allah mengetahui segala yang mereka kerjakan ini surah Al Imran ayat 120 untuk lebih cepat memahami apa yang kita sampaikan ini dapat dilihat dari sikap kafir Quraisy yang menanti yang senantiasa berusaha untuk mencelakakan mencelakakan dan melumpuhkan Nabi Muhammad SAW. Mereka sudah tidak tahan lagi melihat semakin banyak pengikut Rasulullah SAW bertambah hari demi hari. Jika harus jika terus dibiarkan maka kepentingan mereka akan musnah dalam menguasai kota Mekah Lalu mereka pun berkumpul secara rahsia di suatu tempat yang disebut Da'ar An-Nadwah. Di situ mereka membahas rencana jahat untuk menghapuskan Rasulullah SAW. Allah menjelaskan perkara ini dalam Al-Quran. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Wa iz yamkuru bikal lazina kafaru liyusbituka. A'uyakatuluna. yaqtuluna au yaqtulu ka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin sadaqallahu azim surah al anfal ayat 30 artinya ingatlah ketika orang-orang kafir quraish memikirkan tipu daya terhadapmu untuk menangkap dan menjarakanmu dan membunuhmu untuk mengusirmu mereka mengikirkan tipu daya dan Allah menggagalkan tipu daya itu Allah sebaik-baik pembalas tipu daya surah al anfal ayat 30 ayat ini menerangkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah difikirkan untuk dihapuskan oleh kaum-kaum kafir Quraisy ya, siap bermusyarat satu tempat yang tersembunyi untuk menangkap Nabi, untuk memenjarakan Nabi atau membunuhnya atau mengusir Rasulullah SAW. Tapi tipu daya itu Allah maha mengetahui. Ya, itu ceritanya. Dan Allah pembalas tipu daya tersebut. Ayat ini menjelaskan tentang apa yang mereka bahas pertemuan itu menjadi lebih hebat kerana dihadiri oleh syaitan. Dari gulungan jin yang memperlihatkan diri seperti manusia. Awalnya ada berpendapat bahawa Nabi Muhammad SAW lebih. Ya. Pada awalnya ada yang berpendapat bahawa Nabi Muhammad lebih. Lebih dipenjarakan sahaja. Namun syaitan membantah dengan beralasan bahawa jika dipenjarakan nanti pengikut beliau akan membangunkan kekuatan di luar penjara dan ada peluang untuk bangkit kembali dan dapat mengalahkan mereka. Lalu pendapat berikutnya adalah lebih baik Nabi Muhammad itu diusir saja di negeri lain. Akan tetapi juga dibantah oleh syaitan dengan alasan yang sama. Kemudian ada yang berpendapat bahawa kalau begitu lebih baik Nabi Muhammad itu dibunuh saja. Pendapat yang terakhir itu disetujui oleh syaitan. Akhirnya dapatlah kata sepakat Nabi mesti dibunuh. Inilah rencana jahat dan tipu daya musuh terhadap Nabi Muhammad sallallahu wasallam. Ini syaitan ya eh, bila bermusyarat, mesyuarat nak merancangkan benda yang jahat, benda yang nak mengenai orang memang confirm benda-benda yang maksiat nak direncanakan, nak men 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 menzalimi seseorang ada tambahan final dia iaitu syaitan yang hebat. Ha, hujung tu syaitan yang buat keputusan, itu yang hebat. Namun apakah rencana jahat tersebut berhasil? Berhasilkah tipu daya yang dilakukan untuk membunuh nabi pada suatu malam yang telah mereka tetapkan? Tidak. Kerana Allah memberitahukan rasulnya dengan tentang ibu tipu daya tersebut. Pada malam itu Rasulullah SAW dapat keluar dari kelompok musuh yang telah berhasil mengepung rumah baginda dan siap dengan pedang-pedang yang terhunus. Namun tipu daya mereka itu sangat lemah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman: "Auzu billahi mina rajim, wa wa makar Allah. Wallahu khairul makirin Sadaqallahul azim Artinya Orang-orang kafir itu membuat tipu daya Dan Allah membalas tipu daya mereka itu Dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya Surah Al-Imran ayat 54 Hebat macam mana manusia nak menipu Allah Nak membuat tipu muslihat kepada Allah Ta'ala Tak ke mana sebenarnya Allah mendengar, Allah melihat, Allah merakam dan macam-macam dibuatnya. Hanya Allah tu sebenarnya mengintai keadaan kita. Rasulullah SAW selamat dan dari pembunuhan tersebut. Pengaturan Allah. Pengaturan Allah berikutnya adalah Rasulullah SAW dapat membangunkan kekuatan di Madinah. Akhirnya menawan kota Mekah yang dahulunya ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Aduh. Inilah sunatullah yang terjadi di alam ini. Siapa yang melakukan tipu daya, maka orang-orang yang melakukannya pasti akan menerima akibatnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Istikbara Istibaran bil ardi wa makro sayyi, sayyi wa la yaji yahikul makru sayyi illa bi ahlihi. Fahal yanzuruna illa sunnata Sunnata al-awwalin awwalin Falan tajida li sunnatillahi Tillahi tabdila Walan tajida li sunnatillahi tahwila Sadaqallahul Azim Surah Al-Fatir ayat 43 Artinya Kerana kesombongan Yakni mereka di muka bumi dan kerana tipu daya yakni mereka yang jahat tipu daya yang jahat itu tidak akan menimpa selain orang yang merancangkan sendiri tiadalah yang mereka nanti nantikan melainkan berlakunya sunnah Allah yang telah berlaku kepada orang-orang yang dah terdahulu maka sekali-kali kamu tidak akan mendapat pengantian pengantian bagi sunnah Allah sekali-kali tidak pula akan menemui penyimpangan dari sunnah Allah itu. Ha, ini surah Al-Fatir, ya, janji Allah Ta'ala memang tepat. Ha, pasal apa? Sombongnya manusia di muka bumi. Boleh berbuat tipu daya. Dia terlupa Allah Subhanahu SWT. Sudah menjadi janji Allah bahawa tipu daya itu pada akhirnya tidak akan berhasil. Misalnya tentang Fir'aun yang menyiksa dan membunuh Bani Israel sesuka hati. Allah menyebutkannya dalam Al-Quran. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Falamma ja'ahum bilhaqqi min indina qalu uktulu abna allazina amanu. Wastahyu nisa'ahum wa ma kaidul kafirina illa fi dholalim. Al Artinya, maka tak kala Musa datang kepada mereka membawa kebenaran. Dari sisi kami, mereka berkata, bunuhlah anak-anak orang-orang yang beriman bersama yang dengan dia dan biarkanlah hidup wanita-wanita mereka. Dan tipu daya orang-orang kafir itu tak lain, hanyalah sia-sia berlaku. Ha, ini zaman Fir'aun yang menindas yang membunuh menyembelih semua budak-budak lelaki eh, zaman nabi Musa ada ulama mengatakan hampir 70000 waktu dia mencari eh, mencari nabi Musa tu ya eh, 70000 hampir 70000 kanak-kanak lelaki dibunuh di kawasan Bani Israel Firaun mengarahkan bimbang munculnya nabi Musa Akhirnya kerja Allah Ta'ala Rancangan Allah Ta'ala lagi hebat Musa muncul di Istana Ini cerita Allah merancang terlalu hebat Sudah pasti dan sudah menjadi janji Allah Siapa yang menipu daya Pasti akan menerima akibatnya Allah berfirman lagi A'udzubillah minasyaitanirajim Fawakal fawakahul lazi sayyati makaru wahqa bi ali fir'auna su'ul azab surah ghafir ayat 45 yang bermaksud akibatnya ya eh, akibatnya maka Allah memeliharanya dari kejahatan tipu daya mereka dan fir'aun serta kaumnya dikepung oleh azab yang amat buruk ha tu eh, tidak boleh lari daripada balasan Allah subhanahu wa ta'ala kita jangan menjadi ragu jika saat ini akhir ada Ja, saat ini akhirnya ada dari orang-orang yang menipu daya itu Belum juga terlihat Jangan meragukan sunatullah ini Kerana boleh jadi Allah memberi tempoh kepada mereka Allah berfirman Wa umli lahum inna kaidi matin azim Dan aku memberi tangguh kepada mereka sesungguhnya Rencanaku amat teguh al araf ayat 183. Ha ni warning daripada Allah Taala. Ya, kita boleh tipu sampai akhir zaman ni. Ya, dah masuk 2021 masih lagi boleh menipu, masih boleh-boleh hidden kan ya. Boleh. Boleh delete file, ya. boleh siapkan, boleh larikan file ataupun boleh melarikan diri pada daripada rekod lepas pada SPRM, lepas pada polis, lepas pada penguat tapi dia terlupa yang maha berkuasa. Ya, ni surah surah Al-A'raf Allah memberi warning ya. Pasal apa? Allah bagi tangguh, Allah bagi tempoh kepadanya nak bertaubat ataupun tidak. Ni ayat Al-A'raf 183. Aku memberi tangguh kepada mereka sesungguhnya rencanaku amat teguh rancangan Allah lagi hebat sebenarnya. Ha, ini kena renung ayat-ayat Allah Ta'ala Ya, maksudnya amaran yang hebat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pemberian. Kau budak. Sikit lagi. Ya. Kalau tak habis kita sambung esok. Panjang lagi. <tuh> Pemberian tangguh bukan bererti mereka tidak akan menerima akibat dari apa yang mereka lakukan kecuali jika mereka bertaubat Allah memperingatkan kita bahawa kita jangan ragu dengan sunnatullah Sebelum ini telah ada melakukan telah ada yang melakukan tipu daya dan telah menerima akibatnya maka cukuplah itu sebagai bukti untuk kita yakini Allah berfirman wa qad <coughs> qad makara allazina min qablihim fa atallahu bu bunyanahum mim min al qawaidi fa alaihim alaihim saqfu min fawqihim wa atahu wa atahum al azabu min haitsu surah an-nal ayat 26 artinya Sesungguhnya orang-orang yang sebelum mereka telah mengadakan tipu daya makar Maka Allah menghancurkan rumah-rumah mereka dari fondasinya Iaitu daripada tapaknya Lalu atap yakni rumah itu jatuh menimpa mereka dari atas dan datanglah azab itu kepada mereka dari tempat yang tidak mereka sedari. Ha, benda bendanya, bala yang tidak disangka-sangka ya, akan berlaku. Pasal apa? Balasan tu kadang-kadang Allah tangguh. Hidup dengan menipu, harta dengan menipu, kerja dengan menipu. Akhirnya Allah turunkan bala yang tak disangka. Azab seazab-azabnya. Dah dicari contoh dalam Al-Quran. Jika kita belum melihat akibatnya, maka ketahuilah bahawa saat ini Allah sedang merencanakan untuk membalas rencana mereka. Allah berfirman Ya. Artinya, "Wa makaru makaron wa makarna makran wa hum la yashurun." Dan mereka pun merencana tipu daya, yaitu makar, dengan sungguh-sungguh dan kami merencanakan makar pula, sedang mereka tidak menyedari. Surah Al-An'am ayat 50. Diulang lagi. Ya. Ya. Kita rencana, orang yang tipu daya nak merencana, Allah pun hebat lagi merencanakan. Teguh rancangan dia inilah salah satu sunatullah yang terjadi di alam ini dengan sunatullah inilah maka kita akan dapat kita akan dapat memahami lebih baik lagi setiap perkara yang berlaku di dunia ini sikap setelah kita fahami sunatullah ini eh, kita tengok yang pertama bila kita tahu dah bila dah ada ilmu contoh-contoh sunatullah orang yang menipu ni balasannya Pertama, jangan jerumuskan diri kepada musuh hingga mereka mendapat kesempatan untuk menipu kita. Ha, ni dipesankan kita. Bila dah ketahui lah orang yang menipu ni. Pertama, jangan jerumuskan diri kita kepada musuh hingga mereka mendapat kesempatan untuk menipu kita. Allah berfirman surah Yusuf ayat 5. Qala ya banu ya bunayya la taqsus ru'ya laka ala ihwatika fayakidu faya laka kaida inna syaitana lil insani aduun mubin sadaqallahu azim artinya ayahnya berkata hai anakku janganlah kamu ceritakan mimpiku itu adalah saudara-saudaramu maka mereka membuat tipu daya untuk membinasakan sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia Surah Yusuf ya, menceritakan Ayahnya mengetahui Anaknya di Inaya Yang kedua persikap yang perlu kita Ambil ialah Azana Tetap menghadapi tipu daya Tetap menghadapi tipu daya musuh Tanpa sikap Pesimis dan putus asa Walaupun sedikit pun ya, Kita lawan Balik maksudnya Allah berfirman orang-orang yang beriman berperang ke jalan Allah dan orang-orang kafir berperang ke jalan Tawud. Sebab itulah perangilah kawan-kawan syaitan itu kerana sesungguhnya tipu daya syaitan itu adalah lemah. Al-lazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wal-lazina <tuh> kafaru yuqatiluna fi sabili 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 Faqatilu awliya as-syaitan Inna kaidas syaitani Kana da'ifah Surah An-Nisa ayat 76 Suruh kita mengalami Tipu daya musuh Tanpa ada sikit pun bab putus asa Teruskan eh, Perjuangan kita Yang ketiga Sikap yang perlu kita ambil Sabar dan tidak berduka cita Dalam menghadapi Tipu daya musuh Ha, jangan kita putus asa. Tetap bersabar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Wala tahzan alaihim wala taku fi daikin mimma yamkurun. Sadaqallahul azim. Maksudnya surah An-Nahl ayat 1 2 7. Disuruh kita bersabarlah hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tiadalah kesabaranmu itu melainkan dengan pertolongan Allah dan janganlah kamu bersedih atas hati terhadap kekafiran mereka janganlah kamu bersempit dada terhadap apa yang mereka tipu dayakan disuruh diperintahkan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap bersabar walaupun ditipu oleh manusia yang kafir jangan kita sedih ataupun jangan kita putus asa yang keempat sikap yang keempat yang perlu kita ambil tahu ialah mohon pertolongan dari Allah agar dipelihara dari tip budaya musuh. Jangan berhenti bab doa. Fastajabalahu rabbuhu fasarana fasarafa anhu kaidahunna innahu was samiul alim surah yusuf ayat 34. Disuruh kita maka Tuhannya eh, Artinya memperkenan Maka maka Tuhannya memperkenankan doa Yusuf dia menghindarkan Yusuf dari tipu daya mereka sesungguhnya dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui lama Nabi Yusuf di di seksa, ditipu oleh bukan orang lain oleh saudara-saudaranya sendiri dalam ayat yang lain Allah berfirman man kana yuridu izzata falillahi izzatu jami'ah Ilaihi yas'adul kalimu kalimut tayyibu wal amalu salihu yarfa'u wal ladzina yamkuruna as-sayiati lahum azabu shadid wa makaru ulai ka huwa yabur Sadaqallahu <coughs> Al azim surah Fatir ayat 10 artinya barang siapa yang menghendaki kemuliaan maka bagi Allah lah kemuliaan itu semuanya kepada Allah lah naik perkataan-perkataan yang baik dan amal soleh yang dinaikkan Allah dan orang yang merencanakan kejahatan yakni tipu daya maka azab mereka azab yang ke bagi mereka azab yang keras rencana jahat mereka akan hancur ini surah al-fatir menceritakan bab tipu daya mudah-mudahan sunatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang hakikat hidup ini dengan lebih jelas lagi. Dapat pula dijadikan alat untuk dapat membawa kita kepada sikap hati-hati dan waspada. Dalam menjalani hidup di dunia ini yang banyak berisi tipu daya. Ya. InsyaAllah. Habis bab 20.20. Sunnah 20.20 kita sambung esok. Siapa yang hanya mengejar dunia sahaja pasti akan menyesal sunnatullah nombor 21 saya ulang balik siapa yang hanya mengejar dunia sahaja pasti akan menyesal insyaallah kita jumpa esok mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu taala yang lemah daripada saya sendiri saya ucapkan terima, terima kasih pada surau Ar-Rahman di Lake Vista ataupun Taman Prima Pucung insyaallah surau Ar-Rahman mohon dibuat terima kasih doakan supaya kita dapat bulan depan mudah-mudahan kita dapat kuliah offline insyaallah ya kita berdoa insyaallah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim iya kana ayyul ma'ud bi anaykum A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbidu imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ila alkhairi qaribna wa anshur bina waqdi hawalna fi aldin wa, wa, wa dunyaw wal -akhirah. ya allah panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan Tunaikan hajat kami Allahumma antara bila ila antah la ilaha illa anta wa alika wa alika a'udzu bika min sharri ma sana tu abuka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir fa innahu dhunuba illa anta ta sanna biz jabar wa malaku dhalal la yamut isrifan al bala wal waba innaka ala kulli shay'in qadir a'udzu bi kalimati la min sharri ma khalaq bismillahirrahmanirrahim bismillahi ma syaa Allah la yasuqri Allah bismillahi ma la yasrifu suwai Allah bismillahi ma syaa Allah man kana min ni'matin famin Allah bismillahi ma la ya'ti bil hasanati illa Allah bismillahi ma la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يدور ما اسمي أذا بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يدور ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي الله أكبر, الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزجارك وجل تنارك وتقدس أسماءك ولا إله غيرك اللهم إنا أعوذ بك من شر كل جبار أن وأعوذ بك من شر كل شيطان مارد ومن شر قضاء السوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وصلى وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته